Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma nawwir bil kitabi basari وأطلق بلساني واشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Sambung risalah tauhid, masalah bab kerasulan, muka surat 95 Rumi, pimpinan dengan syariat. Muka surat 60 Jawi. Jawi 60, Rumi 95. Kita membicarakan tentang kerasulan. Tentang kerasulan, tentang ketuhanan dah habis. Sekarang ni sedang merancang-rancang untuk mengulang balik. Tapi bukan sinilah, mengulang balik tentang ketuhanan. Mungkin kitab yang lain tengah rancang, insyaAllah. Dalam sebulan lagi kot, lebih kurang. Tahun depan lah senang cerita. Tahun depan kita akan mulakan kitab bab ketuhanan balik. Sebab kita tak boleh berhenti bincang tentang Tuhan. Kena bincang tentang Tuhan sampai mati. Oleh kerana kita dah khatam dah bab ketuhanan dalam kitab Risalah Tauhid. Sekarang masuk kerasulan. Kerasulan pun penting. Cuma kita sedang merancang untuk teruskan. Saya juga sedang merancang untuk memulakan pengajian tentang ketuhanan juga di surau masjid. Ada satu. Online nanti ada satu. Satu lagi. Jadi eloklah. Kita tak boleh berhenti cerita dengan Tuhan. Tak boleh berhenti. Habis cerita balik. Habis ulang. Habis ulang. Sampai mati. Sampai mati. Kalau bab fiqh, tak apa kalau kita berhenti. Bab sembahyang, bab wudu, istinja, mandi wajib, bab zakat, bab puasa. Kalau dah faham, dah belajar 2-3 kali, cukup lah, berhenti lah. Nak ulang pun boleh. Cuma stop lah. Habis tu, bab Tuhan tak boleh. Bab Tuhan kena sampai mati. Pusing, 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 ulang, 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 ulang. Sebab kita ni hidup bertuhan. Mana tak boleh berhenti. Setakat ni, kalau ikut kuliah saya yang ada 70 lebih sebulan, hanya ada sebulan tu 4 kali je tentang ketuhanan. Itu pun pukul 9.30 malam. Bukan 4 kali, 2 kali. 2 kali je sebulan. Sekarang ni yang baki. Sebab yang lain dah khatam dah. Yang baki tinggal 2 je. Misbahul Munir. Jadi tak boleh jadi, tak boleh jadi. Oleh kerana sekarang ni masa agak suntuk. Saya nak ke Tanah Suci tak lama lagi. Lagi sehari 2 lagi. Jadi kita rancang dululah. Kita akan buat pada tahun depan. Tahun depan pun sebulan je lagi. Sementara tu mana ada ni kita jalan dulu. Baik, kita masuk yang ke F. Muka surat 95 Rumi, Jawi muka surat 60 tentang pimpinan. Pimpinan dengan syariat. Tentang Rasul lah, bincang tentang Rasul. Tentang Nabi dan Rasul. Kita dah selesai membincangkan tentang pengenalan Nabi, pengenalan Rasul, Nabi dan Rasul kurniaan Allah, hikmah dijadikan Rasul, masuk kita pimpinan dengan syariat. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Manakala telah diketahui hikmah itu, dah tahu hikmah. Hikmah apa hikmah ni? Tengok sikit hikmah. Adalah hikmah dijadikan Rasul pada tiap-tiap umat. Manusia di dalam dunia ini ialah semata-mata kerana menunjuk, mengajar, memimpin manusia kepada jalan kebahagiaan dunia dan akhirat, kerana nafsu manusia itu sentiasa berperangai, tamak pada hendak meluluskan keinginan. Nak apa yang dia nak tu, kalau boleh dia tak kira manusia ni. Kemarahannya, kerja nak marah aje manusia ni. Itulah tabiatnya, perangainya. Dengan tidak hendak menjauhkan mudarat, tak kiralah mudarat. Mudah kata fikir pendek, tak mau fikir panjang. Itulah, itu sikap manusia, perangai manusia. Mudarat akan datang, tak peduli. Yang sekarang juga, kalau bab marah, marah sekarang. Yang penting aku puas hati, aku nak marah dulu. Akan datang tak nak fikir. Itu perangai manusia. Bila begitu, dia perlu dipandu. Itulah Rasul untuk memandu. Ada yang boleh marah, ada yang tak boleh marah. Ada yang kena marah lama. Ada yang tak boleh marah lama-lama. Kena marah kejap-kejap je cukup. Dia ada, Nabi ajar kita. Kerana kalau tidak, kita ikut nafsu lah. Kerana nafsu tu memang dia nak membawa kepada keburukan aja, nafsu ni. Jadi tak kira lah mudarat tak mudarat akan datang. Orang insya Allah dah sedap tak insya Allah dah, tapi dia tahu tak akan datang jadi macam mana. Rosak badan, rosak otak. Orang insya gam, budak-budak insya gam, budak-budak racing motor. Sedap tengah racing tu, tapi tahu tak apa jadi akan datang. Kalau jadi aksiden sebagainya, matilah apa, tak fikir. Itu manusia, main perangai manusia. Dia nak seronok, nak ikut nafsu aja. Jadi, maka perlu ada tunjuk ajar. Rasul tu hikmah dia. Dan lagi di dalam kejadian yang seperti itu, maka tidak boleh didapati manusia yang menunjukkan segala maslahat yang baik bagi dirinya. Kadang-kadang manusia ni dia tak boleh fikir sendiri. Dan bagi dia orang lain kan dia tak fikir pun orang lain tu. Dengan tidak ada orang menunjukkan, kena ada orang tunjuk, baru dia terfikir. Itulah sikap manusia. Orang mengajar, memimpin, maka dengan sebab itu didatangkan Rasul menjadi rahmat bagi sekalian alam, untuk letakkan sempadan mana boleh, mana tak boleh. Lepas tu masuk pimpinan dengan syariat. Manakala telah diketahui hikmah tu, dah tahu hikmah, maka Tuhan Allah menjalankan undang-undang. Maka Allah pun menurunkan, mendatangkan sempadan. Undang-undang ni sempadan. Dan memperlakukan amal, amar. Dan Allah kata perkara ini amar. Ma'amar tu maksud suruh. Allah suruh buat yang ini. Dan nahyu, tegah atas sekalian manusia. Allah tegah yang ni tak boleh, yang ni boleh. Tak boleh berjudi. Kita kata judi kenapa pula tak boleh? Judi ni rela merelai, redha meredai. Aku kalah, aku redha dia ambil aku punya. Aku menang, dia redha bagi kat aku. Bukan mencuri. Kalau mencuri tu salah sungguh sebab salah satu tak redha. Tu otak kita fikir. Otak konon-konon cerdik. Rasul yang bawa datang kata tak boleh walaupun rasa okey. Contoh, zina ni tak ada masalah. Yang tak boleh rogol. Sebab seorang nak, seorang tak nak. Itu baru salah. Zina ni suka sama suka. Tak salah. Otak tu fikir. Tapi Rasul bawa datang. Tak boleh walaupun suka sama suka. Kerana ia menjaga nasab. Menjaga keturunan. Nanti lahir-lahir anak tak tahu anak siapa. Tak macam muka laki dia. Kalaulah boleh zina. Macam tu juga judi. Macam tu juga apa yang boleh makan. Dah ada biawak. Buat apa Allah cipta kalau tak boleh makan? Buatlah sate biawak. Tak pun tiga rasa. Takkan tak boleh kot makan biawak. Kalau tidak, buat apa Allah ciptakan? Akal kita fikir. Tapi Nabi bawa datang sempadan, biawak tak boleh makan. Nak makan ayam. Nak makan ayam pun kena sembelih satu-satu. Tu sempadan. Dan ada tegah. Minum arak tak boleh. Kita kata apa masalah? Minum arak. Jangan mabuk dah lah. Minumlah sikit-sikit. Apa masalahnya? Tak boleh. Kerana nak menjaga akal. Dia panggil maqasid syar'iyyah. Ada 6 maqasid syar'iyyah. Jaga nyawa, jaga anggota, jaga akal, jaga harta, jaga muruah, macam nak jaga, jaga keturunan, nasab, jaga. Jadi tujuan amar, suruh boleh buat, ataupun nahyu yakni tegah tak boleh buat atas sekalian manusia tadi, bukan untuk siapa, untuk manusia tu sendiri, yang manusia ni berperangai tak boleh nak fikir sampai tahap tu. Maka Allah utuskan Rasul untuk bagi tahu yang ni boleh, yang ni tak boleh. Dan cara tu, cara Rasul bawa dengan kaedah memimpin dan mengajar. Bukanlah dengan jalan dipaksa dan sebagainya. Bawaannya, Nabi bawa tu dengan jalan memimpin dan mengajar, bukan memaksa. Jadi kalau kata tak nak masuk Islam, tak apa, tak boleh paksa. Nak buat macam mana kalau kita hanya beri penerangan? Tak boleh paksa dia masuk Islam. Jadi dengan memimpin dan mengajar. Suruh dia fikir sendiri. Itu cara pimpinan Nabi, Rasul dengan syariat. Keterangan yang menunjukkan demikian itu sebagaimana di bawah ini. Kenapa Rasul bawa agama dengan cara memimpin dan menunjukkan dan mengajar, bukan dengan cara paksa? Kenapa ya? Ditilik pada tabiat kejadian manusia. Manusia cipta dah ada tabiat, tabi'i dia. Memang dah macam tu. Memang dah ada dalam diri manusia bila dijadikan. Macam mana? Yang mana kalau tak ada Rasul, tak ada orang yang memberitahu boleh dengan tak boleh ni, yakni sebelum dibangkitkan Rasul, iaitu bertuhankan hawa nafsu. Kalau tak ada yang menunjuk, makhluk ataupun manusia akan bertuhankan hawa nafsu. Apa yang dia nak, dia buat. Kalau tak ada yang menunjuk. Buktinya memang dah terbukti. Iaitu ketika tidak diutuskan Rasul, apa jadi dengan masyarakat? Walaupun konon-konon tamadunnya sangat tinggi, tapi akhlak tak ada. Itu yang berlaku. Ada, kalau kita tengok sejarah-sejarah terdahulu, kadang-kadang mereka ni berhidup dalam peradaban dan tamadun yang sangat tinggi. Tapi bila tengok akhlak, jahanam. Akhlak jahanam, jahiliyah. Maka itu bukan sebenarnya tamadun dan peradaban yang baik sebenarnya. Tidak. Itu zaman kegelapan. Maka kenapa jadi gitu? Sebab bila tidak ada yang memandu, tidak ada yang memberitahu sempadan, maka manusia automatik, memang tabiatnya gitu, dia akan ikut hawa nafsu. Diri dia yang dia nak, dia akan ikut. Yang mana dengan ikut hawa nafsu, mendatangkan huru-hara. Akan mendatangkan huru-hara lah. Caca merba. Ya. Yalah, aku nak dia. Aku nak perempuan tu. Dia aku pun nak juga. Tak kira ikut hawa nafsu. Kan tak ni. Nak bini orang, mana boleh? Contohlah. Jadi ada benda tak boleh. Nak harta tengok orang, malah kerja harta nak harta orang ambil. Ikut hawa nafsu. Huru-hara. Sebagaimana yang telah berlaku pada masa jahiliah. Sebelum diutuskan Rasul, kalau kita baca sejarah, memang berlaku huru-hara, berlaku caca merba, walaupun mempunyai teknologi ataupun tamadun peradaban yang tinggi. Tapi oleh kerana tak ada apa? Tak ada guideline. Tak ada yang memperingatkan. Maka tengok apa yang jadi. Jadi tanam anak lelaki. Tanam. Kalau kita fikir, tanam anak. Biar betul tanam anak. Tanam. Diorang tanam anak. Bunuh anak. Tanam anak. Zaman jahiliah. Selamba je. Ikut selera. Ikut hati. Ikut nafsu. Ikut selera. Ikut hati mati. Ikut nafsu lesu. Dia ikut suka je. Jadi itu yang berlaku pada zaman jahiliah. Maka datangnya Rasul datang bukan paksa. Dia kena mendidik. Memimpin dan mendidik dan mengajar, menunjukkan tauladan, makarimal akhlak, tauladan akhlak yang terpuji. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Aku diutuskan untuk tunjukkan akhlak yang terpuji. Nah, itu cara dia. Yang kedua, kerana manusia itu dalam huru-hara sangat berhajat kepada pimpinan dan pengajaran. Manusia huru-hara. Sebab apa huru-hara? Dah tak ada Rasul, dah tak ada yang menunjuk, huru-hara lah hidup dia. Maka berhajat kepada pimpinan dan pengajaran. Harapkan orang ajar, tapi dengan cara memimpin, bukan paksa-paksa. Yang ketiga, Rasul itu dijadikan daripada jenis anak Adam yang cukup sempurna kejadiannya. Maksudnya, Rasul ni, dia bukan daripada malaikat, bukan daripada binatang, yang nak diutuskan untuk memimpin manusia tadi, menunjukkan border, mana guideline dia. Bukannya malaikat. Kalau tidak, tak boleh. Malaikat tak faham manusia macam mana. Malaikat tak faham manusia. Sebab tu malaikat protes. Bila Allah kata inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku nak buat khalifah kamu ke bumi. Malaikat protes kan? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiqu ad-dima'a aw nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Protes. Malaikat kalau hantar malaikat pun manusia akan cakap, kau sedaplah kau malaikat, kau boleh pergi cup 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 gitu aja. Maka tak datang. Kalau binatang pula, lah binatang jadi pemimpin lagi fening. Nyamuk, serangga, kelekatu jadi pemimpin, lagi fening. Nak tak nak, kalau kata dari yang memimpin tu dari golongan jin, lagilah tak nampak. Dia nak kena tasyakul, nak kena menyerupai lah pula, panjang cerita dia. Dan dia dicipta daripada api. Akhir sekali, yang terbaik dijadikan daripada jenis anak Adam. Spesies manusia. Dan Rasul ni, bila Allah utus manusia, Allah utus Rasul, sama jenis dengan manusia yang nak dipimpin tadi. Tapi bukan bisya-bisya. Bukan biasa-biasa. Yang Allah utuskan ni cukup sempurna kejadian. Bahasa sekarang, kualiti yang terbaik. Model yang terbaik, maksimum nisbah seorang manusia. Kalau manusia tu, kita kuat, tapi boleh kuat lagi, cuma kita je tak kuat. Kalau nak kuat lagi, badan boleh tanggung. Dari sudut kekuatan tu, badan boleh tanggung, cuma kita je tak kuat. Kuat setakat tu aja. Maka Rasul, maksimum kuat nisbah seorang manusia. Nisbah manusia itu paling kuat. Kalau kuat lagi, dia dah jadi macam malaikat lah pula. Macam tu. Jadi kuat nisbah seorang manusia. Dari sudut apa? Kesempurnaan. Sempurna nisbah seorang manusia. Sempurna apa? Tak boleh terbang. Tak boleh terbang suka-suka. Terbang-terbang ni bukan nisbah seorang manusia. Terbang-terbang ni lalat. Nisbah seorang manusia, dia adalah kualiti maksimum. Grade A. IQ dari sudut kecerdikan, fatanah, IQ dia maksimum. IQ maksimum, terpandai. Nisbah seorang manusia lah. Dari sudut handsome, lawa. Lawa handsome dia, nisbah seorang manusia maksimum. Semua maksimum. Kepandaian bercakap maksimum. Kepetahan maksimum. Bentuk tubuh maksimum sempurna. Nisbah seorang manusia. Itu maksud sempurna kejadian. Dari sudut keturunan, maksimum. Keturunan maksudnya ayah, mak, ayah, nenek, datuk moyang sampai Nabi Adam. Maksimum baik. Keturunan, bangsa, keturunan, maksimum baik. Semua maksimum. Bercakap, menggunakan bahasa, maksimum. Nisbah seorang manusia. Jadi, maka dengan maksimumnya, Nabi Rasul yang diutuskan tadi, maka dia boleh memimpin. Dan orang yang dipimpin dengan rela hati nak ikut. Sebab dia manusia macam kita. Cuma dia kualiti yang maksimum. Itu Rasul. Sebab tu bila ada cerita-cerita yang mendowngrade kan mana-mana Rasul, maka stop kejap. Cerita tu gantung kejap. Mungkin Israiliyat. Nabi apa? Nabi Ayub apa benanah-nanah kena penyakit. Wa ayyuba idnada rabbahu anni massaniya dhur wa anta arhamur rahimin. Nabi Ayub dia kena timpa penyakit dia naik bisul. Naik benanah-nanah. Sampai isteri lagi, anak lagi. Kita kata, bila kata Nabi macam tu, adakah itu maksimum terbaik? Kesihatan terbaik ni sebab seorang manusia. Itu dah berulat-berulat. Ada yang kata benanah meleleh-leleh. Kalau macam tu macam mana nak menyampaikan dakwah? Itu bukan maksimum. Maka telah didowngradekan Rasul itu. Maka kita gantung cerita tu mesti Israiliyat, mesti ada penjelasan di sebaliknya. Nah, sebab ini akidah. Iaitu Rasul dia mesti kualiti maksimum. Segenap segi. Segenap segi. Tahan marah, tahan maki, maksimum. Kalau kita tak tahan dah. Nabi maksimum sabar. Orang kencing, badui kencing dalam masjid. Sabar maksimum. Sayyidina Umar dah pedang ah. Pancung aja. Kencing dalam masjid. Maksimum sabar dia. Ah, dia suruh kesabaran, semualah maksimum. Maksimum itu Nabi dan Rasul. Jadi kalau ada cerita yang mendowngradekan kesempurnaan kejadian Nabi, kita gantung dulu. Sudut keturunan, ayah Nabi, mana-mana Nabi lah, Rasul, pezina, stop kejap. Itu downgrade dah Nabi. Maknanya ada cerita di sebalik tak tahu. Israiliyat ke, cerita apa ke tak tahu. Stop, tak, kita gantung cerita tu. Cerita yang selari dengan tidak mendowngradekan, menyempurnakan kejadian Nabi tu, baru boleh terima. Apa-apalah. Nabi Musa, telur. Tahu telur? Lidah dia, cakap telur lah. Cakap pun tak berapa faham sangat. Downgrade tak Nabi Musa tu? Downgradekan dia dah. Sedangkan dari sudut kefasihan, Nabi Musa, Nabi dengan orang biasa, dia lebih. Dia lebih daripada yang biasa. Yang biasa. Cuma dia minta adalah penjelasan dia minta ke Allah untuk bantuan, iaitu Nabi Harun. Kerana Nabi Harun fasih berkata-kata untuk berdakwah, bukan bermakna Nabi Musa lidah dia rosak, lidah dia terbakar sebab makan api ketika diberi pilih oleh Firaun yang nak bunuh anak-anak kecil, sama ada makan makanan yang elok, pisang sebagainya ataupun api. Nabi Musa nak ambil makananlah cekedek, kecil-kecil lagi Nabi ni cekedek. Tapi malaikat Jibril tolak, termakan api supaya dapat selamat daripada dibunuh. Maka cederalah lidahnya. Dengan cedera lidah, maka telurlah dia cakap orang tak faham sangat. Downgrade tak? Downgrade. Stop. Gantung cerita tu dulu. Jangan terima. Sebab telah mendowngradekan Nabi. Sedangkan Nabi ni upgrade. Dan upgrade dia bukan 17.01 tak ada. Version dia version maksimum. Setakat iPhone ni 17.0, 17.1 je boleh upgrade sekarang ni. Daripada 16 pergi 17. Dia tidak. Dia maksimum. Ni sebah seorang manusia. Version yang maksimum. Okey, kalau ada apa-apa cerita, perlu diperincikan. Perlu digantung sebentar untuk mencari mana punca kat situ, mana salahnya kat situ, mana silapnya. Yang keempat, ditilik pada diri manusia yang menerima perintah daripada Tuhan itu ada mempunyai akal-akal panca indera yang boleh terima segala ajaran. Manusia ni tabiatnya boleh terima pelajaran. Boleh terima pelajaran. Ada akal, boleh fikir. Ada panca indera yang lima, mendengar, melihat, merasa. Boleh. Dan boleh terima pelajaran, ajaran. Maka datangnya Rasul untuk ajar dengan cara memimpin. Bukan cara paksa-paksa. Sebab tak perlu paksa. Dengan menerangkan dengan secukupnya, maka boleh terima. Semua orang boleh terima. Sebab akal yang sejahtera akan terima. Akal yang dipandu boleh terima. Akal yang tak dipandu tu akhir sekali tak ada Tuhan tu, dia kata. Ateis tu. Yang kelima, ditilik pada syariat. Yang diajarkan itu tidak turun sekaligus. Bahkan turun sedikit demi sedikit mengikut keadaan manusia dan masa. Oleh kerana manusia ni dia tak boleh dapat sekaligus. Dia sikit-sikit. Maka diturunkan tidak sekaligus. Sikit-sikit supaya manusia dapat menyerap sedikit demi sedikit, bukan sekaligus, tidak secara drastik. Maka diutuskan Rasul dan diberitahu sedikit demi sedikit. Sebab tu Quran 23 tahun. Syariat 23 tahun. Bukan sekaligus. Mula ayat arak. La taqrabus salah wa antum sukara. Jangan kamu semayang ketika kamu mabuk. Waktu tu arak halal lagi. Tak kata haram terus, tidak. Sebab boleh kata majoriti minum arak waktu tu macam minum air kosong. Kita duduk minum air kosong kejap-kejap kan. Begitulah waktu tu minum arak macam minum air kosong. Kalau kata haram terus, Nabi diutuskan. Masa umur Nabi 40, peristiwa Gua Hira. Lepas tu Nabi terus menyampaikan, aku adalah Rasul. Aku menyampaikan bahawa haram minum arak. Memang tak ada yang terima. Bukan semudah itu. Sikit-sikit waktu tu boleh minum. Sehingga kan Nabi dilantik menjadi Rasul. 11 tahun dah Nabi dilantik menjadi Rasul. 11 tahun, 12 tahun, 11 tahun lah. 11 tahun lebih. Masih lagi boleh minum arak. Boleh. Masa umur Nabi 52. Maknanya dah berapa tahun Nabi menyampaikan agama. Baru tak boleh minum arak. Baru turunnya ayat. La taqrabus salah wa antum sukara. Jangan kamu semayang. Dia bukannya haram lagi. Macam ni dulu turunnya. Jangan kamu semayang ketika kamu mabuk. Kalau nak mabuk, jangan semayang. Mabuk-mabuk dulu. Dah habis mabuk, baru semayang. Maknanya bolehlah mabuk. Dan ayat tu dikekalkan sampai sekarang. Ada dalam Quran. Tak dimansuhkan. Hanya dimansuhkan maknanya sahaja. Iaitu tak boleh minum arak. Kerana dimansuhkan dengan ayat datang lain. Ayat yang lain datang. Mengharamkan secara total arak. Dan ianya berperingkat. Berperingkat. Mula-mula tak. Nak semayang, jangan minum arak. Nak menarak jangan semayang. Lama-lama baru haram total. Sebab manusia memang begitu. Sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Mula-mula tak payah semayang. 11 tahun setengah, 11 tahun 8 bulan Nabi diutuskan tak payah semayang. Siapa nak semayang boleh, 2 aja. Itu pun tak wajib. Iaitu semayang pagi, semayang siang dan semayang malam. Tapi tak wajib semayang. Sebab belum Isra' Mi'raj lagi. Lama. Lepas tu baru semayang. Sikit. Mula-mula tak perlu puasa lagi awal-awal. Lepas hijrah baru wajib puasa dan sebagainya. Sikit. Secara berperingkat. Jadi, bila begitu, Rasul uswatun hasanah menunjukkan, membimbing manusia secara perlahan-lahan. Itu Rasul diutuskan. Bukan dipaksa-paksa. Yang keenam, dipandang tentang beramal pula, iaitu syariat yang diajarkan Nabi kepada manusia. Syariat yang diajarkan Nabi kepada manusia itu sesuai dengan keadaan manusia dan sebarang masa. Amal-amalan pula pada syariat yang Nabi ajar sesuai sepanjang zaman. Ini yang menariknya. Sesuai sepanjang zaman syariat tu. Ataupun relevan sepanjang zaman. Dulu zaman Nabi dulu tak boleh minum arak. Sampai sekarang relevan tak boleh minum arak. Dulu zina haram. Sampai sekarang zina tu haram. Sampai sekarang. Kerana memang masuk akal. Macam tu tak? Relevan. Bukan. Dulu tak boleh makan babi. Sampai sekarang tak boleh makan babi. Kalau kita kaji ada sebab. Ada sebab dan sebab itu sampai sekarang terpakai. Dulu semayang 5 waktu, sekarang pun 5 waktu. Sampai sekarang solat wajib. Semua kalau kita kaji, memang sesuai sepanjang zaman. Maka sesuai dengan manusia yang sentiasa berubah-berubah. Manusia ni sentiasa berubah. Dan hukum itu kekal relevan sepanjang zaman. Maka dengan sebab tu, maka orang boleh ikut agama. Kerana itu diutuskan Rasul. Sesuai dengan keadaan manusia dan sebarang masa. Kalau sakit, tak boleh berdiri, sembahyang duduk. Tak boleh duduk, duduk, tumbang. Sembahyang mengiring. Tak boleh mengiring, melentang. Tak boleh melentang, tak boleh apa langsung, tak boleh sembahyang dengan mata, kelopak mata. Tak boleh sembahyang dengan hati. Ikut keadaan. Maka sangat sesuai sepanjang zaman. Dan sepanjang masa dan sepanjang keadaan manusia. Tak boleh ambil wuduk, tak ada air, pakai tayamum, debu. Semua cukup. Cukup. Ha. Nak pergi haji, wajib pergi haji. Tak ada duit, tak perlu pergi. Oh, kalau bukan dipaksa untuk cari duit untuk pergi haji. Ha, begitulah. Ada yang wajib bayar zakat sebab lebih. Yang tak ada, yang tak ada duit ni terima zakat. Ha. Sesuai. Sesuai. Yang ketujuh, ditilik masa dikuasakan manusia menjalankan hukum syarak itu ialah apakala ia telah baligh lagi berakal. Logik lagi apa yang Nabi tunjuk secara memimpin ni, bila boleh dipimpin barulah wajib atas dia untuk dipimpin. Selagi tak boleh dipimpin, macam mana nak pimpin dia? Maka masuk akal. Nabi diutuskan untuk memimpin bukan secara paksa kerana dikuasakan. Ditaklifkan atas zimmah, atas batu jemala dia. Kewajipan. Bila kewajipan dalam hukum syarak? Apabila ia telah baligh, lagi berakal atau bahasa lain dipanggil mukallaf. Oh, nanti kan budak kecil, umur 2 tahun suruh sembahyang. Kejap sembahyang main-main tak reti suruh lagi. Maka memang tak sesuai. Maka Islam bawa datang, Nabi datang. Bila boleh ikut mukallaf, barulah ada kewajipan. Bukan daripada kecil lagi, tidak. Maka memang sesuai dengan manusia itu yang daripada kecil, makin besar, makin ada akal, makin bijak, makin cerdik. Sesuai. Sesuai dengan manusia. Maka diutuskan Rasul dari kalangan manusia. Maka sesuai. Rasul tu faham. Berbeza dengan jin. Jin, lahir-lahir jin, terus besar. Dia mana ada jin kecil. Macam cerita Piramli tu, tak ada. Itu bohong je. Yang tegedeg-gedeg itu bohong itu. Anak jin semua jahat. Aku nak suruh anak jin, anak aku kawan dengan anak manusia. Anak manusia baik-baik. Ini harta Ahmad Al-Bab yang punya. Kan? Kecil kan je. Tak ada bohong itu. Tak ada pun. Jin lahir-lahir terus besar sama macam bapak dia. Kalau jantan lah, kalau lelaki. Kalau yang betina, yang perempuannya, lahir-lahir setengah sama macam mak dia. Terus besar. Lahir-lahir. Istilah kita panggil lahir lah. Lahir-lahir terus besar. Dan terus wajib sembahyang. La tu juga. Bila lahir ni? Baru 15 minit. Oh, dah masuk dah. Zuhur. Sembahyang. Baru 15 minit lahir. Kena sembahyang. Ya. Itulah sifat api. Bila kita ambil bakar, dia ada api. Ambil kertas. Letakkan kertas tadi dekat api. Kita asingkan, jadi dua api kan sama besar. Bukan api tu kecil, makin besar. Tidak, sama besar. Ambil lagi kan besar. Itulah dia duplicate api. Manusia tak gitu, dia buat daripada tanah. Dia bukan buat daripada api. Tanah, kalau ada satu, bagi dua jadi kecil. Bagi tiga lagi kecil. Itu tanah. Sebab tu anak tu kecil. Macam mana nak besarkan? Kena makan. Bila makan, baru dia besar. Itu sifat tanah. Sifat tanah. Api tak gitu. Api tak perlu. Dia besar terus. Dia macam photostat. Orang tak. Cabut tangan, hilang tangan. Jin cabut tangan, tumbuh balik. Oh, tak boleh cerita lama-lama. Jin gelap ni. Kat luar tu boleh macam bunyi bombak. Kena stop sikit. Nanti jin laut pula keluar nanti kan. Macam mana proses jin dilahirkan? Oh, nak jadi... Nak jadi bidan jin ke apa puan rohayah bujang? Tak payah jadi bidan jin lah. Bagi jin-jin perempuan jadi bidan mereka lah. Saya doktor perbidanan jin. Tak payahlah. Macam mana cara dia lahirkan? Bahaya. Pandailah dia lahir macam mana pun. Tu alam dia, kita serahkan kat dia lah. Okay. Dan Bila macam tu, dia maka tak sesuailah diutuskan jin sebagai memimpin kita sebagai Rasul. Tak sesuai. Maka diutuskan Rasul dari kalangan kita sendiri. Maka dia fahamlah kecil, besar dan sebagainya. Habis. Habis seterusnya. Kerja-kerja Rasul. Adalah pekerjaan Rasul-Rasul itu banyak. Rasul ni banyak kerja. Maka sebahagian daripadanya iaitu, sebahagian aja, menyatakan kepada manusia segala ahwal. Ahwal ni jamak plural. Plural. Plural daripada hal. Atau hal-hal. Melayu kata hal-hal. Jamak tu. Hal satu. Hal-hal banyak hal. Bahasa Arab hal satu. Ahwal banyak. Hal-hal lah. Banyak hal. Menyatakan kepada manusia segala ahwal. Segala hal-hal. Kita Melayu panggil gabung. Dahlah hal. Ehwal lagi. Hal ehwal. Hal-hal-hal-hal-hal-hal-hal. Tu hebat tu. Melayu. Bahasa Melayu. Dia bukan sekadar sikit aja, dia taukid lagi, dia kuat lagi. Dia panggil hal ehwal. Segala hal ahwal akhirat, yang akhirat lah. Yang akhirat kita tak tahulah akhirat kan. Daripada perkara-perkara yang tak dapat tiada bagi mereka, mereka mengetahuinya. Perkara yang akhirat, akhirat nanti, kita tak tahu benda tu. Tak boleh tahu sebab kita tak terima wahyu. Maka Rasul diutuskan nak bagi tahu nanti lepas mati nanti dibangkitkan ada satu tempat namanya mahsyar. Dekat mahsyar tu satu negeri lain. Nama negeri tu akhirah. Rasul yang bagi tahu. Kalau tidak kita tak tahu. Dan bila Nabi bagi tahu serta percaya dengan kenyataan yang diibaratkan oleh Rasul-Rasul itu. Maka kita pun dengar, kita percaya. Boleh percaya. Akal yang sejahtera boleh percaya. Dengan sekadar yang terkuasa dan terupaya oleh akal manusia juga. Nabi terangkan tu yang boleh terima lah. Nabi kata duduk situ berpuluh ribu tahun. Kita fikir lamanya. Sedangkan bukan maksud berpuluh ribu tahun duduk pada mahsyar tu maksudnya tahun. Sebab waktu tu mana ada tahun. Kerana apa tak ada tahun? Sebab tak ada bulan. Kenapa tak ada bulan? Sebab tak ada hari. Nak jadi bulan, sebulan kena ada hari. 30 hari baru sebulan. 12 bulan baru jadi tahun. Jadi tak ada tahun, tak ada bulan. Hari pun tak ada. Kenapa tak ada hari dah nanti ke akhirat? Sebab tak ada matahari. Kan dah hancur. Bila tak ada matahari, tak adalah hari. Habis tu yang Nabi kata puluh-puluh ribu tu, itu je akal manusia yang boleh terima. Nak bagi tahu lama, bapak lama. Itu je. Maka Nabi sebutlah yang boleh diterima oleh manusia. Nak bagi tak faham tempoh tu lama. Tu aja. Tapi kadang-kadang tak boleh faham. Lama tu lama mana? Tak boleh faham. Maka letaklah 1000 tahun. 10,000 tahun. Lama. Lama pun bukan boleh bayang pun. Tak terbayang akal kita. Cuma nak bagi tahu lama aja. Itu yang terkuasa dan terupaya oleh akal manusia. Nanti dekat syurga. Ada zanjabila minuman. Wah, apa dia? Nabi nak bagi faham macam mana? Zanjabila. Sejenis halia. Sedangkan dekat syurga takkanlah ada halia kot. Tapi nak bagi faham macam minuman, macam rasa halia tapi versi syurga lah. Tapi nak bagi faham yang terima oleh akal sebut je lah. Lah halia. Ada buah-buahan. Kenapa sebut buah-buahan? Takkan kat syurga pun ada buah-buahan. Sebenarnya akal kita tak boleh tergambar. Jadi untuk Nabi nak bagi kita faham, dia kata buah-buahan yang tak pernah terfikir. Ambil buah anggur, makan. Hui, sedapnya anggur syurga. Ambil satu lagi makan. Hei, lagi sedap pada tadi. Ambil makan. Lagi sedap pada tadi. Ambil 1000 kali makan, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap. Tak habis-habis. Tak boleh fikir, tak boleh fikir, tak boleh fikir. Gitu je lah. Itu je yang setakat akal boleh terima. Maka Nabi bagi tahu begitulah. Nabi beritahu begitu. Nah, cuma hakikat tak tahu. Itu je yang terkuasa dan terupaya diterima oleh akal manusia. Yang kedua, menunjukkan akal manusia pada mengenal Allah. Yang tadi cerita tentang hari akhirat. Perkara sam'iyat dia panggil. Perkara-perkara yang tak boleh, yang hanya Nabi je yang boleh bagi tahu. Nak fikir pun tak boleh. Nak fikir je lah. Nanti ada syurga. Aku fikir sendiri ni. Tak. Nabi yang bagi tahu ada syurga. Tak boleh fikir. Nabi bagi tahu aja. Dia panggil perkara sam'iyat, perkara-perkara langit. Nak fikir pada mahsyar mana boleh? Yang kita tahu pada mahsyar tu pun Nabi yang bagi tahu. Tak boleh. Yeah. Itu panggil sam'iyat. Nabi bagi tahu. Dan itu tujuan Nabi, kerja Nabi untuk bagi tahu kita nanti ada begini. Yang kedua, akal manusia, menunjukkan akal manusia pada mengenal Allah, mengenal Tuhan, daripada mengetahui sifat-sifat yang wajib, mustahil dan yang harus. Jadi, oleh kerana kita ni secara fitrah, kita akan tahu ada satu kuasa yang lebih kuasa daripada kita. Itu fitrah setiap orang. Walaupun orang lahir Islam, lahir kafir, tak kira. Dia akan ada fitrah. Iaitu dia ni ada apa dia panggil? Supreme power. Ada satu kuasa yang tak boleh dijelaskan. Ada satu controller. Yang dia punya control tu terhebat. Ada satu owner yang kita tak boleh faham tapi dialah owner. Tu bahasa-bahasa moden lah pakai tu. Yang kita panggil Tuhan. Tapi kalau Tuhan tu kita istilahkan yang lain, dia istilah tu lah. Controller, creator. Bukan creator, creator. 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 Dia creator lah, bukan? Pencipta. Mesti ada. Mestilah, itulah fitrah. Lahir-lahir dah ada benda tu. Sebab tu kadang-kadang apa yang kita nak tak dapat. Apa yang kita tak nak dapat. Kita dapat faham kat situ cukup dah. Pasti ada yang nak ianya jadi, yang mana nak dia tu lagi power pada nak kita. Sebab tu apa yang kita nak tak dapat-dapat. Tapi jadi benda lain. Aku tak nak yang ini. Kenapa dapat yang ini? Aku tak nak. Maka kita dapat faham. Ada yang lain yang dia punya nak tu lagi power. Dia punya nak tu lagi lagi sempurna. Nak dia tu. Sebab tu nak dia tu jadi. Nak aku tak jadi-jadi. Nah, sebab tu lah mesti ada secara di lubuk hati. Walaupun dia orang kafir sekalipun. Ada di lubuk hati. Dari sudut supreme power. Ada satu power besar. Yang tak boleh tak erti nak cakap. Tak erti. Orang dulu-dulu duduk dalam hutan. Dia kata itu adalah roh-roh tok nenek. Dia fikir yang tu je boleh. Nak buat macam mana? Tak ada yang memandu. Dia kata ada supreme power. Ada satu power, ada satu kuasa. Apa? Oh, tok nenek dulu. Yang mati dah, dialah yang kuasa tu. Maka dia, tok nenek, cucu tumpang kencing. Dekat lautan. Kenapa ada tu? Jamu tok nenek dulu. Ataupun bahasa lain dia panggil semangat. Dia nak tak reti nak istilahkan apa benda. Kuasa tu. Maka dia istilahkan semangat. Ku semangat. Semangat tu. Ni jangan sini. Ni keras. Dia ada. Adalah. Cuma dia letakkan namanya hantu. Dia letak ikut akal dia. Sebab tak ada yang memandu. Oh, jangan lalu kat pokok besar tu. Keras tu. Keras. Ada power. Ada satu kuasa. Yang lain. Maka Rasul bawa tahu. Hei. Yang kuasa tu namanya Allah. Rasul yang beritahu. Cuma dorongkan. Memang benda dah ada. Cuma dorongkan. Ini sempadan dia. Dan Allah ini, dia tak boleh tahu, tengok macam tu. Tak boleh. Dia kena tahu sifat-sifat yang wajib bagi dia. Mesti dia begini. Tuhan ni. Dia ada yang mustahil. Mustahil. Tuhan yang kata tadi, yang supreme power tadi tu, begini. Ada yang harus. Boleh je dia nak buat begini dan nak buat begini. Yang kita panggil sifat yang wajib, sifat yang mustahil, sifat yang harus. yang menyatakan perhinggaan yang wajib dituntuti. Dan dia bagi tahu, wajib tahulah. Dia tu siapa tu yang dia yang kata, ada yang kata penunggu, ada kata pencipta, ada kata hantu, ada kata semangat. Macam-macam. Dia salah letak. Dia salah letak. Jadi macam mana lepas dah dikenalkan, oh ni lah dianya. Habis tu tak boleh tengok ke? Nak rasa, nak pegang, nak tengok, nak dengar, oh tak boleh. Habis tu nak kenal dia macam mana? Kenal dengan akal. Memadai dengan akal. Habis takkan tak boleh tengok. Dia duduk kat mana? Duduk kat langit. Suruhlah dia turun kejap. Oh, tak boleh. Bukan begitu. Bukan begitu. Rasul ajar ni. Dan wajib belajar tu menyatakan perhinggaan yang wajib dituntut. Jadi, wajib belajarnya begini lah. Dia bagilah. Yang kita panggil ilmu fardu ain. Sekira-kira ilmu fardu ain yang diwajibkan atas kita mengetahui tentang ketuhanan tadi. Sekira-kira dengan pengetahuan itu lepas belajar nanti, dapat memelihara kepercayaan kepada perkara-perkara yang didatangkan Allah Ta'ala. Barulah kenal, oh ini Allah, oh ini Rasul, oh ini makhluk, oh baru tahu ini adalah qada dan qadar Allah, ini dan sebagainya boleh tahu. Dah dapat kategorikan. Jangan makhluk dia kata Tuhan, Tuhan dia kata makhluk pula. Sebab apa? Sebab salah kategori. Salah kategori. Jadi macam mana nak tahu kategori-kategori tu? Wajib dituntuti. Wajib tuntut yang kita panggil ilmu fardu ain dalam masalah tauhid, akidah, usuluddin. Dan apa yang Allah datangkan, oh itu makhluk, kena tahu. Makhluk pula, kena tahu ciri-ciri makhluk. Buat apa tahu ciri-ciri makhluk? Supaya tidak memakhlukkan Tuhan dan tidak menuhankan makhluk. Itu yang kita belajar tentang ketuhanan. Yang ketiga, mengingatkan dan mengajar manusia. Itulah kerja Rasul. Dia ingatkan dan mengajar manusia untuk memelihara kebesaran Tuhan dengan memperlakukan segala ibadah-ibadah yang difardukan. Rasul juga kerja dia bagi tahu kena ibadah. Ibadah dia begini cara-caranya. Kenapa nak ibadah? Supaya iman terjaga. Membesarkan Allah supaya iman terjaga. Menguatkan iman. Dengan tanpa ibadah, iman akan melemah. Bila iman melemah, setan boleh masuk menyebabkan rosak iman. Bila rosak iman, boleh jadi kufur. Maka kekal neraka. Jadi hendaklah memelihara iman. Macam mana nak memelihara iman? Jangan bagi dia lemah. Macam mana jangan bagi dia lemah? Banyakkan ibadah. Ibadah ada yang wajib, ada yang sunat. Buat yang wajib, jangan lupa yang sunat. Buat. Apa tujuan dia? Tujuan dia untuk memelihara iman. Itu lah. Dan maka Rasul pun mengingatkan, mengajar, memelihara kebesaran Tuhan supaya iman terjaga dengan cara melakukan ibadah. Sebab tu yang saya sebut baru ni, iman manusia biasa yazid wa yanqus, bertambah dan mengurang. Iman para Rasul sentiasa meningkat, every day. Iman para malaikat maintain aja. Habis iman kita meningkat dan menurun tu, maknanya apa iman kita? Iman ni percayalah. Percaya pada Allah. Oh, iman kuat, percaya 100% Allah ada. Masa iman melemah, percaya Allah ada tu 80% je. Bukan, itu bukan iman lemah. Itu kafir dah. Habis tu apa maksud iman lemah? Maksud iman lemah tu, iman dia tak kuat. Yelah, lemah tu tak kuat lah. Dengan maksud, kalau kena goyang sikit, takut. Goyang. Goyang sikit, mungkin boleh hilang iman. Sebab lemah. Kena gertak sikit. Oh, ya, tak ya juga. Duk gitu. Akhir sekali, dengan sebab melemahnya iman, menyebabkan mudah untuk hilang iman. Macam mana iman tu lemah? Iman lemah kerana tak buat perkara yang diwajibkan dan perkara yang sunat-sunat. Macam mana nak kuatkan iman? Dengan banyak ibadah. Iman tu juga. Bukan iman tu kejap percaya, kejap tak percaya. Bukan. Iman tu juga. Cuma tanpa ibadah, tanpa syariat, dia melemah. Bila lemah, senang kena goyang. Bila kena goyang, silap-silap kufur, murtad. Sebab tu jaga iman. Macam mana nak jaga iman? Dengan ibadah. Macam mana nak ada iman? Dengan belajar ilmu tauhid. Dengan belajar ilmu tauhid, maka ada iman. Tapi iman tu lemah. Apa maksud lemah? Tak berapa nak percaya ke? Bukan, tak berapa nak percaya tu kafir dah. Habis tu percaya, cuma lemah. Lemah bila digegar, rasa goyang. Tiba-tiba rasa hati betul ke Allah ada. Tiba-tiba rasa dekat hati betul ke Nabi ini, Nabi Rasul. Entah-entah bohong kot. Macam-macam ada dalam hati. Islam ni entah-entah tak betul kot. Dia mari. Dia mari tu kerana lemah iman. Dia mari kerana lemah iman. Kalau tak percaya, kufur. Percaya 80%, 90% pun kufur. Dia kena percaya 100% rukun iman. Jadi bila macam tu, lemah. Macam mana nak kuat kan? Sembahyang. Sembahyang wajib, sembahyang sunat. Maka dia menguat. Iman tu menguat. Iman tu juga, kepercayaan kita tu juga. Cuma dia menguat. Bila kena gegar, kerah je. Kerah je. Itu maksud dia. Jadi mengingatkan, tugas Rasul mengingatkan dan mengajar manusia untuk memelihara kebesaran Tuhan. Dengan buat ibadah. Dengan buat ibadah dapat memelihara kebesaran Tuhan. Yang keempat, menunjukkan dan mengajar manusia akan segala hal yang bergantung dengan kehidupan mereka di dalam pekerjaan muamalat. Bukan muamalat jual beli, kan? Maksudnya Rasul, dia manusia. Mudahlah dia untuk tunjuk apa sahaja manusia nak menjalani kehidupan di atas muka bumi. Maka Rasul tunjukkan pekerjaan tu, cara buat macam mana. Dari sudut ibadah macam mana, dari sudut menikah macam mana, munakahat, dari sudut muamalat jual beli macam mana. Rasul tunjuk. Menurut aturan-aturan yang ditentukan untuk keselamatan am. Untuk keselamatan am lah. Untuk keselamatan semua. Jadi Rasul tunjuk hal yang bergantung dengan kita nak menjalani kehidupan. Oh, nak kahwin boleh begini. Oh, nak yang begini boleh, begini tak boleh. Oh, dah kahwin, aku punyalah. Dia dah jadi aku punyalah isteri tu. Oh, ada yang boleh, ada yang tak boleh. Oh, nak makan, ada yang boleh, ada yang tak boleh. Oh, semua ada boleh, ada tak boleh. Nak jual beli, ada macam ni boleh, macam ni tak boleh. Nak beli satu pokok. Yang pokok tu baru berbunga. Pokok kita ambil lah, pokok rambutan baru berbunga. Dah nak bayar, nak beli dah, atau nak pajak dah. Tak boleh. Pajak berapa? RM1,000 aku bayar pokok rambutan kau ni satu. Baru nampak bunga, dah RM1,000. Buah rambutan tak ada lagi. Tunggu nanti bila dia berbuah, aku punya. Kalau banyak lebih 1,000 aku untung. Kalau sikit tak sampai 1,000 aku rugi. Nah ambil. Tak boleh. Nabi ajar tak boleh. Contohlah. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Padahal logiknya kita nak bagi kita punya sukati, bagi je lah. Nah ambil, aku pajak kau 1,000. Nak tak nak? Bila buah ni? 2 bulan lagi baru masak lah. Tapi bayar sekarang, Habis kalau tak ada buah, nasib lah. Habis kalau buah banyak, kau untung. Kau pergi jual. Nak, bayar. Nabi kata tak boleh buat gitu. Contohlah. Padahal logik kita boleh saja. Apa masalah? Tak boleh. Maka ada yang boleh, ada yang tak boleh. Itu maksudnya. Menurut aturan-aturan yang ditentukan untuk keselamatan am. Apa selamatnya? Selamatlah. Itu dah macam judi. Kalau buah tu banyak, dia untung. Siapa yang rugi? Tuan pokok rugi. Kalau tak ada buah, yang bayar tu, yang memajak tu untung, dah rugi sebab tak ada buah. Tuan pokok tu untung. Kan tak selamat. Jadi untuk selamat, maka yang ini boleh, yang ini tak boleh, ada yang boleh, ada yang tak boleh. Contohlah riba tak boleh. Kenapa riba tak boleh? Begini satu. Kenapa nak sembahyang Isyak kena 4 rakaat? 5 lah baru best. Tak boleh. Rasul tunjuk satu. Yang kelima, memutuskan perselisihan. Akal manusia yang diruntun oleh syahwat dan perasaan mementingkan masalah diri. Bias dekat diri sendiri dan keluarga dia. Yang mana demikian itu membawa kepada kebinasaan. Jadi kadang-kadang kita ada idea kita. Orang ada idea orang. Kita rasa kita cerdik. Orang rasa orang cerdik. Kita rasa idea kita terbaik. Orang kata idea dia lagi terbaik. Jadi bila macam tu, kita buat nak yang kita punya diruntun oleh syahwat dan perasaan mementingkan diri sendiri. kalau begini-gini aku untung. Sebab tu aku cadang begini-begini. Dia ni kata tidak, tak boleh gitu. Begini-begini. Kenapa dia cadang lain? Sebab untuk kepentingan dia. Masing-masing buat untuk kepentingan diri sendiri. Maka berlakulah perselisihan. Yang mana perselisihan itu membawa kebinasaan. Maka hal-hal ini semuanya telah diselesaikan oleh Rasul-Rasul dengan dasar memelihara maslahat am, memelihara maqasid syar'iyyah, memelihara tujuan syariat itu diutuskan. Oh, aku nak kahwin lelaki dengan lelaki suka hati aku ah. Rasul tak bagi kerana memelihara maslahat am, maqasid syar'iyyah. Aku nak kahwin perempuan-perempuan suka hati aku lah. Sebab tu ada negara dah boleh kahwin laki-laki perempuan-perempuan. Aku nak potong aku punya pasal lah. Aku nak jadi transgender. Tak kacau orang. Malah aku lagi baik daripada orang yang tak potong tu. Dia kata gitu. Aku banyak juga sedekah bagi anak yatim. Bagi pusat tahfiz. Banyak sedekah. Yang tak potong tu semua bukannya baik. Oh, dia kata gitu. Tak boleh. Bila berlaku perselisihan, Nabi kata tak boleh kahwin perempuan-perempuan laki-laki. Maka tak boleh. Kerana memelihara maslahat am. Kalau laki-laki perempuan macam mana nak ada anak? Kalau semua macam tu macam mana? Satu lagi tu bukan tabiat yang benar. Kemudian pula, itu yang ada satu negara tu kan, dia kata kan, yang geng LGBT ni, kita tangkap dia. Kita penjarakan dia hukum. Hanya geng ni yang laki-laki perempuan-perempuan ni, satu je ubat dia. Nak settle senang je. Kita tangkap dia, kita masuk dua-dua ni dalam penjara yang sama. Kita akan lepaskan dia daripada penjara setelah dia dapat anak. Dapat anak baru lepas. Cepat buat anak sikit, maka lepas. Itu sahaja cara untuk menyelesaikan masalah LGBT. Untuk menyelesaikan masalah lelaki-lelaki, masalah lelaki-lelaki, lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan. Nak selesai masalah senang aja, tak susah pun. Boleh buat akta, masuk parlimen nanti, masuk Dewan Rakyat. Cadang. Cadang apa? Kita buat hukuman baru bagi yang ditangkap kerana perlakuan songsang lelaki-lelaki dan perempuan-perempuan, ataupun transgender yang telah tukar. Elok lelaki jadi perempuan, perempuan jadi lelaki tu. Berdua masuk dalam sel yang sama dalam penjara. Kemudian dilepaskan apabila mereka dapat anak nanti. Memang tak dapat sampai bila-bila. Memang hilang, pupus. Tapi berani buat tak? Mulalah keluar apa? Apa ni? Apa dia panggil? Setiap orang dia ada hak asasi. Mulalah keluar hak asasi manusia, gedebuk-gedebak. Padahal dia lelaki dengan lelaki, perempuan-perempuan tu. Itulah yang merepeknya. Okey. Berhenti dulu kat situ. Dah cukup sejam. Kita tangguh, kita sambung. Rasul-Rasul bersifat manusia. Rasul-Rasul bersifat manusia. Bukan bersifat macam binatang. Bukan bersifat macam malaikat. Bukan bersifat macam jin. Rasul ni bersifat manusia. Sambung akan datang insya-Allah. Wallahu'alam. Tangguh dulu. Tak berat dah. Ringan dah. Lepas ni ringan aja sampai habis. Sebab tu saya nak kembali balik cerita tentang ketuhanan. Bagi berat balik. Ringan aja, seronok aja dengar kan. Jadi kita tangguh dulu, kita sambung akan datang sesuai dengan tasbih kafarah dan suratul subhanakallahumma hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Selamat bertolak berangkat. Ya, sama-sama insya-Allah. Dan dinobatkan dengan umrah makbulah.